Satu jawatankuasa bagi mengubal sistem komunikasi yang lebih berkesan menangani bencana akan ditubuhkan. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, sistem komunikasi itu tidak hanya tertakluk kepada agensi di bawah kementeriannya tetapi melibatkan kerjasama beberapa agensi berkaitan yang lain. Beliau juga telah mengarahkan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Seri Muhammad Mentek untuk berbincang dengan agensi berkaitan bagi melaksanakan sistem amaran awal bencana yang terbaik, antaranya Jabatan Meteorologi, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS, Jawatankuasa Bencana Peringkat Negeri, Kerajaan Tempatan dan Agensi Penyelamat. Salah satu task force untuk mengubah sistem komunikasi yang lebih berkesan dan mewujudkan early warning system. Itu biar-biar jawatankuasa itu tengok apa kaedah yang terbaik. Sebab yang kita nampaknya ialah sekarang ini, mungkin kaedah social media boleh support the system. Tapi kita perlukan, sebab sistem ini sumber maklumat itu yang penting sekali. Sumber maklumat yang kita nak sampaikan itu. So, maklumat mesti tepat, cepat, ya. Dan yang penting sekali, dia satu maklumat yang reliable.